dua-duanya rendah. Tapi dia punya macam tu lah kena korup, dah kena korup. Tak rapat lah. Tapi dia dah ada takkan gambar dua-dua tu. Sedikit tu dia tak ambil gambar macam baik. Tapi dia punya macam tu lah dah problem. Tak boleh nak buka. Tu dia kena buat baru, dia buat baru. Kalau buat baru lah IC nombor lain, dia pakai tu. Dia dah report dah. Dia kaya-kaya berikat. Oh, dia tak ada. Dia ambil gambar tu. Sama jaktera tu. Tu. Dia ambil gambar aja. Blueprint. Ha? Blueprint. Ah, dia ambil gambar aja. Print kan jadi macam ni. Oh. Print lepas tu laminate kan. Oh, eh, mana? Lain? Ha? Kan. Inilah boleh. Kau ni kena pakai. Smart sendnya tak man bukan pakai Matrestra, pakai KKM lagi. Ni apa stadium pun ni ya? Stadium. Tua. Stadium apa? Tua. Jadi cepat.